kau daripada isu kejadian Bawani mahupun Syarifah Zohra. Ini isu bukan pertembungan dua individu. Tetapi isu ini harus dibincangkan lebih jauh lagi kerana dia mewakili apa sebenarnya yang terjadi dalam masyarakat hari ini. Apabila ada kelompok yang rasa dia berkuasa, tidak kisahlah dia di atas nama pentadbir universiti, kerajaan penguasa atau apa saja mereka sentiasa menekan dan berpandangan bahawa yang di bawah harus mendengar mereka tetapi apa yang berlaku sebenarnya menggambarkan cetusan kebangkitan anak muda yang kali ini bangkit bukan saja dengan rasa pembaharuan tetapi idea dan minda anak muda harus didengar Siapapun menjadi kerajaan maupun barisan nasional sekarang ataupun pakatan rakyat akan datang harus belajar dengan peristiwa ini bahawa anak muda juga punya suara dan pandangan daripada bawah untuk kamu dengar sebagai sebuah kerajaan. Kan itu hari ini kita membuat forum ini. Selain daripada mahu bertindak adil iaitu kita melihat tayangan video yang singkat Masing-masing ada hujah masing-masing. Memang kami banyak SMM sendiri, banyak mungkin kita tidak bersetuju dengan Syarifah Zora maupun organisasinya Suara Wanita Satu Malaysia. Tetapi untuk bersikap adil, kita rasa harus diberi ruang untuk Syarifah berkongsi pentas dengan Bawani untuk menyata, untuk diberi ruang yang lebih kondusif Menyatakan pandangan dengan lebih matang dan rasional Karena itu kita membuka pentas hari ini untuk perkara ini berlaku Justru itu tetapi hari ini juga saya merakamkan rasa sedikit terkilat Apabila yang kemudian secara detailnya pengarah program merangkap penyelaras segmentasi mahasiswa dan teman-teman penganjur mungkin akan mengulas dengan lebih detail sedikit nanti tapi saya rasa cukup kecewa. Isunya Sharifah takut untuk berada di satu pentas dengan Bawani. Kita tak ada masalah kalau dia menjawab surat secara secara bertulis ataupun dia memberi alasan tiba-tiba dia tidak boleh bercakap bagi pihak polisi kerajaan dan sebagainya. Tetapi apabila dia menuduh dalam media yang dilaporkan dalam saya baca dalam beberapa media internet dia menyatakan SMM sampai rempuh masuk pejabat dia Sharifah kamu jangan terlalu panik kamu ter, kamu sudah pergi beyond the line kamu menuduh orang isu dia sekarang ini adalah isu forum ini tapi bagi kami tak apalah mungkin Sharifah berada dalam keadaan panik dan ketakutan kita bagilah dia nak cakap apa buat sementara waktu ini tapi saya merasakan syarifah bila-bila masa saja. Kamu sebagai orang yang rasa bertanggungjawab terhadap apa yang kamu nyatakan dalam forum tersebut, kamu boleh tampil bila-bila dan kami bersedia menganjurkan bila-bila masa forum dan pentas untuk kamu. Selebihnya saya ingin ucapkan terima kasih pada yang hadir, terima kasih pada ahli panel, tahniah pada teman-teman mahasiswa yang menganjurkan program ini, terima kasih kepada wartawan yang datang dan memberi liputan sebelum program, ketika program dan selepas program ini. Dan saya, uh, saya ucapkan terima kasih dan tanya. Semoga ia menjadi satu lagi lonjakan kepada hemisfera baru pemikiran anak Malaysia ke arah pembaharuan yang kita sama-sama usahakan. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat petang dan sehingga menikmati forum yang akan kita ikuti nanti. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Baik. Baiklah, sebelum bermulanya forum kita, kita ada satu tayangan video untuk ditontonkan kepada hadirin dan hadirat sekalian. Baiklah, video sudah ditayangkan. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat sekalian, program pada malam ini dianjurkan oleh tiga pihak iaitu pihak Solidariti Anak Muda Malaysia, pihak kami dan pihak INSTEF. Oleh itu, saya mahu menjemput saudara Farid iaitu penyelera segmentasi mahasiswa dari Solidariti Anak Muda Malaysia untuk memberikan ucapan sepatah dua kata. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala ali wa ajmain. Terima kali saya mewakili solidariti anak muda Malaysia selaku penganjur pada malam ini bekerjasama dengan kami dan Instef mengucapkan ribuan terima kasih kepada hadirin hadirat yang hadir pada malam ini. Pertama, tujuan malam ini kita menganjurkan forum ini adalah kita ingin mengubah budaya doktrin wash yang sekian lama telah menjadi budaya dalam negara kita. Kita nak ubah budaya ini kepada budaya hujah lawan hujah, fakta lawan fakta, ilmu lawan ilmu. Itulah tujuan kita untuk menganjurkan forum kita pada malam ini. Tapi seribu kali sayang kerana hari ini jemput, uh, tetamu jemputan kita, Saudara Puan Syarifah Zora Jabin tidak um, dapat hadir, tidak sudi hadir ke forum ini. Okey. Saya akan menjawab sedikit sedikit perkara dan fitnah jahat yang dilemparkan oleh puan Sharifah Zora Jabin kepada pihak penganjur. Baru-baru ini 2 uh, sehari selepas malam ada dan hari ini juga surat khabar sinar jika puan-puan Pak pacik membaca surat khabar sinar puan Sharifah Zora ada mengatakan bahawasanya uh, NGO datang menceroboh pejabat swim. Saya ingin cerita sedikit. Ini adalah fitnah jahat kepada pihak penganjur. Logik akal. Kami datang ke pejabat, tekan loceng dan staf dia buka pintu bagi kita orang masuk. Kita tujuan kita ke pejabat swim adalah untuk menyerahkan sendiri surat jemputan kepada beliau. Kita dah email, kita dah fax dan bila saya hubungi office dia bertanyakan mengenai surat jemputan staff dia menjawab kita dapat separuh saja surat jemputan ini fax tak habis jadi saya pun heran kenapa fax tak habis saya pun uh, tanya kepada teman saya yang fax dia cakap eh dah fax habis dah macam mana boleh tak habis atau tak sampai jadi untuk meyakinkan sendiri bahawa saya Syarifah ini dapat surat ini maka saya bersama teman-teman saya pergi ke office beliau sampai di office dia buka tekan uh, teka loceng staff dia buka pintu tanya kami dari mana kami memperkenalkan diri daripada solidariti anak muda Malaysia kami dan staff dia jemput kita orang duduk di atas uh, sofa dan jamu air mineral dengan coklat di depan Okey ada gambar bukti Bukti boleh tunjuk bukti Kita berbincang Ini gambar saya Ini staff uh, daripada SWIM uh, Puan Huda Saya berbincang dengan Puan Huda Berkenaan dengan surat jemputan ini Saya pun tak faham Adakah ini logik akalkah Ini menceroboh Logik akalkah tak Pakcik-Pakcik uh, Tetamu semua Kita berbincang Tapi dia buat laporan polis Dia cakap kita menceroboh kita boleh tunjuk lepas kita dah berbincang untuk mengesahkan bahawasanya kita um, memberi surat ini kita minta bahawasanya cop untuk kata diterima jadi ini cop cop daripada staff swim saya minta cop rasmi swim untuk membuktikan bahawasanya terima tapi jawapan yang diberikan oleh stafnya terlalu terlalu di luar logik akal. Dia cakap, cop uh, chop tak ada, sudah bawa keluar ke band. Saya tanya kat dia, sebab dia tua lagi pada saya, saya mahasiswa. Nak cakap lebih-lebih, korang ajar pula orang cakap kan. Saya cakap kat dia, takkan dalam satu office ni ada satu chop saja. Dia diam. Dia tak boleh menjawab. Tapi hari ini saya berdiri di sini mengambil masa sedikit saja ingin memaklumkan kepada semua ini fitnah jahat dan ini alasan yang dicipta oleh Puan Sharifah untuk tidak hadir pada forum hari ini. Dia reka macam-macam. Dia cakap tercorok. Dia cakap kita reka email palsu untuk hantar. Tapi percayalah kita fax, kita email dan kita hantar sendiri ke ofis dia untuk dia datang pada hari ini. Tetapi saya agak kecewa kerana dia tidak berani datang pada forum hari ini. Tetapi kita nak bagi tahu Puan Sharifah kamu bukan masalah. Tujuan kami anjurkan adalah kami nak tunjukkan kepada Negara ini bahawasanya anak muda hari ini, anak muda mahasiswa sudah benci dengan doktrin dan brand wash yang melampau. Kita nak angkat budaya ilmu, budaya fakta dan budaya hujah. Wabillahi taufik wihdaya. Wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada saudara Farey. Baiklah untuk pihak penganjur kedua iaitu saudara Haziq Fikri, timbalan presiden kami. Dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera uh, Saya uh, Muhazik Fikri Timbalan Presiden kami Mengucapkan jutaan terima kasih kepada Hadirin-hadirat yang sanggup datang Ada cerita datang daripada jauh Luar daripada KL dan Selangor Semata-mata untuk datang dan dengar Forum yang kita bawakan khas uh, atas isu listen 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 dan let me speak. Uh, kami melihat bahawa penganjuran forum ini bertujuan untuk mengangkat semula budaya kebebasan akademik yakni secara intelektualnya dan juga hak asasi bagi seorang mahasiswa yang mempunyai kadar keintelektualan yang tinggi sedikit daripada yang tidak mempunyai mahasiswa barangkali, tidak menjadi mahasiswa untuk uh, bercakap soal perkara-perkara uh, yang mempunyai fakta yang berakar umbi bukan fakta yang main-main. Kita tidak bercakap pasal masalah haiwan seperti kucing yang mungkin tak dapat PTPTN, ataupun anjing yang tak dapat nak masuk universiti kerana tak ada uh, sijil halal daripada JAKIM. Kita tidak bercakap soal itu. Tetapi kita bercakap bahawa mahasiswa hari ini sudah mampu untuk berfikir secara mandiri dengan Uh, tahap intelektual yang sangat tinggi jadi uh, saya mer kami merasakan bahawa penganjuran program malam ini adalah perlu bagi menunjukkan bahawa doktrin-doktrin yang dijalankan secara licik dan halus di universiti seperti mana yang didakwa dalam uh, kata state, uh, satu pernyataan daripada Datuk Seri Khalid Nordin siang tadi di The Star boleh baca bahawa tiada doktrin di universiti tetapi kita masing-masing yang masuk ke universiti tahu dan faham apa yang berlaku dalam universiti sendiri. Jadi kami merasakan program ini adalah satu program bagi meng, member, menghujah, memberi kehujahan. Kita boleh berhujah lah. Maaf atas. Hmm. Uh, hujah supaya uh, mahasiswa nampak kecerdikannya itu. Jadi sekian terima kasih. Wabillahi bilahi taufiq wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. diminta saudara Namron Amron untuk hadir ke belakang pentas. Baiklah untuk pihak penganjur ketiga iaitu dari pihak Instef dijemput saudara Arif dari uh, timbalan presiden Instef untuk memberikan ucapan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perjuangan, salam anak muda, salam mahasiswa. Pada hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Okay, terlebih dahulu saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak SAMM dan juga kumpulan aktivis mahasiswa independen kerana memberi peluang kepada sebuah gerakan baru yang yang bertempat daripada UIA Independent Student Front untuk bersama-sama menganjurkan forum ini. Okay, saya nak cerita sikit latar belakang macam mana Independent Student Front ni boleh tertubuh. Hasilnya mula-mula dekat kedai kopi je, ya, lepak minum-minum kat kedai mamak semua. Tiba-tiba bila timbulnya kes Profesor kesayangan kami, Profesor Dr. Abdul Aziz Bari. Kami semua ni kebanyakannya pelajar daripada Ahmad Ibrahim Kuliah of Law. Dan bila berlakunya kes kepada uh, terhadap Prof. Aziz Bari ni kami rasa macam terpanggil lah. Eh kita kena buat lah satu benda gerakan baru yang ekstrim sikit untuk lawan fight untuk academic freedom ni. Maka daripada kedai kopi tu kami tubuhkan sebuah gerakan mahasiswa baru iaitu Independent Student Front yang Kebanyakannya memang kesemuanya daripada UIA Dan saya ucapkan terima kasih kepada semua mahasiswa yang daripada UIA Itu daripada Perlis, Melaka, Johor kerana sudah hadir Untuk sama-sama uh, memastikan ke, keberlancaran uh, forum ini okay, Seterusnya saya nak ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan Kerana hanya melalui media Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dapat memenuhi malam ni punya forum kita tengok ramai full house yeah, Walaupun puan Syarifah tak datang pun kita tetap teruskan forum ini. Okey, sekian. Wabillahi taufiq wal Assalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada pihak pihak penganjur. Baiklah, saya tahu ramai tak sabar nak tunggu forum ini bermula. Oleh itu, saya menjemput moderator kita pada malam ini iaitu saudara Kamil, iaitu mahasiswa daripada UIA. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Forum kita akan bermula dan saya menjemput panelis kita pada hari ini untuk sama-sama berada di atas pentas. Persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ala ali washabbi ajmain. Eh uh, saudara-saudara, pada kebelakangan ini kita dikejutkan dengan satu tayangan video yang disiarkan di laman web YouTube yang mana telah mencetuskan satu fenomena yang mana kita sebut sebagai fenomena listen. Maka oleh demikian solidariti anak muda Malaysia, segmentasi mahasiswa dengan kerjasama kumpulan aktivis uh, mahasiswa uh, independent, kami dan juga independent student front in staff telah mengambil uh, inisiatif untuk menganjurkan forum ini tak lain tak bukan untuk kita membincangkan uh, perkara sebenar tentang apa yang berlaku eh uh, baru-baru ini. Uh, sebelum itu saya akan perkenalkan uh, panelis kita pada hari ini di sebelah kanan saya seorang selebriti akademik yang tidak asing lagi Profesor Dr uh, Abdul Aziz Bari beri satu tepukan. Uh, bekas pensyarah saya sendiri di UIA dan di sebelah kiri saya juga selebriti akademik juga yang tidak asing lagi. Dr Mazli Malik juga pensyarah kanan daripada uh, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Prof Aziz sebelum ni uh, berkhidmat di Kuliah Undang-undang Ahmad Ibrahim dan Dr Mazli uh, sekarang masih berkhidmat sebagai pensyarah kanan di Kuliah uh, Ilmu Wahyu dan uh, Sains Kemanusiaan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Dan kita masih menunggu uh, saudara uh, saudari Bawani Uh, untuk hadir bersama kita pada malam ini uh, di dikabarkan kepada saya dia dalam perjalanan dan sebenarnya kita juga menyediakan uh, tempat untuk Syarifah uh, Zohra Jabin, saudari Syarifah Zohra Jabin untuk hadir bersama kita sebab kita hantar surat rasmi melalui uh, pejabat dia dan kita masih menunggu jawapan rasmi daripada beliau sendiri untuk menolak pelawaan kita pada hari ini, yang dia berani hanya dia tuju kita di depan media ya. Yeah? tetapi tidak berani untuk berhujah uh, menolak pelawaan kami secara uh, profesional ya. Yeah. Uh, sebelum itu suka untuk saya mengiklankan satu uh, program iaitu konvensyen uh, antarabangsa pendidikan yang mana akan membincangkan tentang isu dasar pendidikan negara. Program ini akan diadakan di Dewan Pro Chancellor Universiti Perindustrian Selangor UniSel tarikh 4 dan 5 Februari Masa 9 pagi hingga 5 petang Dan saudara-saudara juga uh, Pada konvensyen pendidikan kali ini Akan dihadiri oleh wakil daripada Turki dan Maghribi Untuk sama-sama membincangkan tentang uh, Dasar pendidikan percuma Yang telah dilaksanakan di negara-negara tersebut Baik tanpa melengahkan masa Kita terus ke tajuk forum kita pada hari ini Ya saya mengalu-alukan ketibaan saudari Bawani. Berikan tepukan. Selamat datang kita ucapkan kepada saudari Bawani, ya, kerana sudi untuk bersama kita pada malam ini, membuktikan bahawa dia tak takut untuk membincangkan perkara ini di depan umum, di depan halayak ramai bersama-sama kita pada malam ini. Baik, Kita terus ke acara forum kita pada hari ini Tajuknya ialah Hak Asasi dan Kebebasan Akademik Tadi di bawah tadi, Prof Aziz Bari dia bagi tu pada saya Dia nak jadi orang pertama cakap pada malam ni Betul Prof? <gul> jadi saya buka floor yang pertama untuk Prof Macam mana Prof melihat isu ni Adakah ianya berbentuk satu deprivation of right Terhadap saudari uh, Bawani pada uh, kejadian itu, pada hari itu Silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat petang, salam sejahtera pengurusi, rakan -rakan penelis, tuan -tuan, Saudara pengurusi, rakan-rakan penulis Tuan-tuan, perempuan, saudara-saudari sekalian uh, Pertamanya saya ucap terima kasih Di atas jemputan daripada pihak penganjur uh, Saya cukup uh, terharu melihat begitu ramai ya, uh, Audien datang malam ini Dan uh, saya ucap terima kasih kepada uh, pihak penganjur kerana saya dengan uh, sedih nak menyebut Pada tuan-tuan dan puan-puan UIA sendiri pun tak benarkan saya masuk ke kampus. Ya. Yeah? Uh, bukan yang dulu tu yang dulu tu memang saya tak dibenarkan masuk ke kampus macam macam kriminal macam suspek tapi baru ni saja dalam sebulan dua yang lepas ada satu kumpulan pelajar di UIA nak buat satu forum dan saya dijemput sebagai panelis saya bukan penceramah pun panelis tak dibenarkan dan kesian pelajar-pelajar tu terpaksa batalkan program dan cari tarikh lain cari uh, panelis lain. Jadi itu sebenarnya uh, suasana yang berlaku dalam kampus-kampus kita di Malaysia. Jadi apa yang berlaku kepada uh, saudari Bawani itu bukan benda yang baru tuan-tuan dan -tuan, puan sekalian. Tetapi biasalah ya. Selepas kena asak, selepas dimalukan, selepas uh, insiden itu dapat publicity dalam media semua tak mengaku. Menteri tak mengaku, VC tak mengaku, rektor tak mengaku, dekan cabut lagi. Ah ha, ini, ini, ini wabak yang berlaku di universiti. Saya malu. Kadang-kadang tengok ramai sangat profesor di Gelaran cukup banyak. Ya. Tonton pembah kalau masuk kampus, ya, ada ramai pelawat-pelawat ni kalau tak kalau tak sebut profesor mengamuk dia. Tak sebut doktor mengamuk dia tapi ilmunya kosong. Ya. tuan, -tuan dan puan sekalian ini yang berlaku. Ya. Tadi kita tengok video bukan main hebat, bukan main berani lagi dia bercakap, tapi bila di dihadapkan, dijemput untuk bercakap dalam forum terbuka tak berani, takut. Ini yang jadi masalah. Saya tak fikirlah VC ataupun apa nama naib chancellor tu tak tak tahu, tak tahu jawab. Kita tengok begitu ramai sekali dalam dewan. Takkan universiti tak tahu. Ya. Di universiti ini sekarang ni dia tahu segala segala aktiviti yang dianjurkan oleh pelajar-pelajar dia tahu. Jadi tak mungkin universiti tak tahu sebab itu yang kita nampak. Itu yang disebut oleh pihak universiti Dia tak tahu. Dia nafikan kononnya tak dipaksa. Ya. Jadi cerita bohong ni bukan saja di kalangan pimpinan negara tapi di universiti pun dah jadi bohong dah. Dia ajar berbohong, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya sebelum nak pergi jauh saya nak sebut lah. Apa yang saya faham mengenai kebahasaan akademik, ya. Kebahasan akademik ialah maksudnya seorang uh, ahli akademik itu Dibenarkan Bercakap, mengajar Menyebarkan ilmu dia Mengikut disiplin dia, mengikut pendekatan dia ya? Sebab setiap orang ahli akademik itu mempunyai pendekatan masing-masing ya? Saya sebagai umpamanya seorang uh, mengajar Undang-undang perlembagaan Saya ada pendekatan saya Orang lain ada pendekatan dia Apa yang penting ialah saya dan dia perlu menjustifikasikan pendekatan kami. Ya. Dan kita menghormati masing-masing. Ya. Dan dia boleh mengembangkan ilmu itu di luar kampus. Di luar kepada masyarakat. Bukan di kampus sahaja. Bukan dia bukan mengajar sahaja. Jadi macam ha, rakan baik saya, Profesor Tajudin. Ini baru bagi dapat hadiah ni. Ha. Ya. Why listen to the vice chancellor? Ah ha, ini pun Walaupun mungkin di, di bukan bidang pengkhususan beliau tetapi sebagai orang universiti, seorang profesor, seorang maha guru, seorang ilmuwan, dia berhak dan mungkin bertanggungjawab untuk mengeluarkan pendapat mengapa seorang ahli akademik tidak harus menjadi pak turut dan mengikut pendapat universiti saja. Ya. Dan dia boleh membuat teori dia, ya. Satu lagi buku beliau yang bagi hadiah kepada saya ini. Architecture, Society and Nation Building. Multiculturalism, Demokrasi and Islam. Jadi bagaimana ilmu itu, bidang itu dikaitkan dengan benda-benda lain. Jadi sepatutnya dalam sebuah universiti yang ada ataupun yang uh, academic freedom ataupun kebebasan akademik itu subur, ilmu itu dikaitkan dengan dunia luar. Jadi sekarang ni, ya, tuan-tuan dan kalau tuan-tuan masuk ke universiti, Pencarah-pencarah ini kerjanya dia recycle note saja. yang biasa masuk universiti masuk kolej tahu lah. Kadang note pelajar dia, note student dia yang dia ambil itu. Sebab itu dia tak boleh dengar benda lain. Sebab itu profesor, <tosur> profesor ataupun asosial ataupun pencarah, dia tak boleh dengar benda sebab kalau dia dengar benda lain, dia cakap pelajar dia bagi benda lain dalam skrip dalam exam dia tak boleh dia tak boleh nak mark dia tak boleh tak dia tak sebab dia yang dia tahu nota dia nota busuk nota kuning dia tu itu je day in day out ya year in year out itu saja yang dibacanya ya yeah? kadang-kadang budak-budak ni dia mesti pandai juga dia tunggu dia dah dia dah dia fotokopi dah, dah daripada senior dia tunggu je masuk aja sama sebiji dia baca je jadi dictation class ya yeah? ini berlaku di universiti sebab itu sekarang, kita dengar macam-macam. Ya? Orang tak layak jadi profesor, jadi profesor. Orang tak layak dapat PhD, dapat PhD. Dan macam-macam lagi. Ini yang berlaku. Jadi, kalau dah profesor dia macam itu, tuan-tuan boleh bayangkan macam mana kualiti pelajar dia. Ha, itu yang berlaku di situ. You listen, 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 listen. Itu tak ada masalah. Kan? Kalau kita nak bercakap, nak orang dengar memang listen, listen. Tapi, Sebenarnya yang lebih parah itu listen, listen, listen itu ialah dia tak mau dengar cakap orang. Dia tak mau dengar pandangan orang lain. Dia nak dengar cakap dia saja. Dia nak dia saja yang bercakap. Sebab dia tak boleh compute apa yang orang lain cakap. Ini yang jadi masalah. Sebab itu universiti kita dalam ranking dunia di bawah. Dia pergilah ke Amsterdam, dia pergilah ke Geneva. Dapat pingat emas ke benda. Ya? dia duduk hotel, lima bintang. Habis universiti mesti nak dapat tu bukan bukan dalam jurnal yang nak nak dicari tetapi berapa award yang dia dapat. Lepas tu VC-VC ni mengampu jumpa dengan menteri pengajian tinggi nak jadi nak extend ya sambung lagi kontrak nak jadi VC lah nak jadi TNC lah macam-macam lagi. Ini yang berlaku sekarang. Dan universiti makin banyak di Malaysia. Tak tahu perlu ke tidak. Nah, itu masalahnya sebab itu kadang-kadang saya rasa lucu juga. Dia bagi warning pada pelajar-pelajar ini. Dia ingat dia ingat apa universiti ni masalahnya itulah. Dah banyak sangat universiti sekarang universiti cari pelajar. Universiti cari student sekarang sebab kalau tak ada tak, tak ada pelajar PTPTN tak masuk. Tapi tak sedar diri visi-visi ni. Ya. Yeah. Jadi itu dia. Kebiasaan akademik saya rasa daripada apa yang saya nampak di universiti tak begitu ada lah yang yang berani yang uh, bercakap dengan nada yang lain uh, akan dapatlah macam su -su, macam macam surat amaran dan dia tidak akan tak akan di dipertimbangkan untuk jadi dekan timbalan dekan dan sebagainya. bukan bukan soal kita nak tetapi kita ini dilihat sebagai orang yang tak dikehendaki dalam dalam universiti itu yang jadi masalahnya ya kita tak dapat research grant kita tak dapat apa nama itu ruang untuk bercakap. Kita dianggap sebagai subversif dan sebagainya. Dan akhirnya kita ditekan supaya meninggalkan universiti. Ya. Jadi sekarang universiti pun penyakit macam dalam PDD pun dah ada juga. Berebut nak jadi Datuk. Berebut Datuk Sri Sekarang berebut nak jadi profesor ulung pula. Ya. Profesor ulung, ya. Prof Tajuddin. Jadi, ini yang berlaku. Kebebasan asasi ataupun hak asasi. Ya, daripada segi dalam perlembagaan kita, tak ada disebut apa ni hak untuk academic freedom itu. Jadi, kita bolehlah, bangkali, masukkan apa yang kita sebagai academic freedom itu. Sama juga seperti press freedom dalam freedom of speech and expression dalam artikel 10, artikel 10, perkara 10 perlembagaan persekutuan Ya, yeah? Tetapi malangnya tidak ada perlindungan. Sebab apa? Kita masih tertakluk kepada akta hasutan. Kalau kita menulis benda-benda yang bangkali dianggap menghasut, kita boleh disiasat di bawah akta hasutan. Jadi kalau tuan-tuan nak rasa, saya boleh cerita sikit lah. Polis datang rumah saya, diperiksa bilik tidur saya. Diambil laptop saya. digeledah pejabat saya. Saya tak dibenarkan masuk ke universiti dan sebagainya. Jadi memang susah lah, memang memang sedih, memang rasa dan orang semua takut dengan kita. Nak datang dengan nak bercakap dengan kita pun takut. Jadi kita sudah dianggap sebagai pesona non grata. Orang yang tak digendaki di tempat kita sendiri. Jadi tidak ada perlindungan walaupun saya katakan tadi academic freedom itu mungkin boleh dimasukkan di bawah freedom of speech and expression tetapi jaminannya tak ada. Dan dalam keadaan rejim yang ada sekarang ini Dia semakin ganas Semakin opresif Dan kita tengok apa yang berlaku dalam UUM Dan sebenarnya banyak lagi Di UITM ya? Yeah. Di UIA sendiri ya? Yeah. Dalam kampus itu ada kumpulan-kumpulan tertentu Yang kerjanya ni Melayu, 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 Melayu ni universiti Semua ada Ada budak-budak, ada pegawai-pegawai Yang memang kerjanya Membasuh, membrainwash Pelajar-pelajar di semua kampus. Ya. Mereka menganggap itu sebagai hak dia, sebagai sacred duty, sebagai national duty. Pegawai, -pegawai BTN. Ya. Dan dan ini dianggap sebagai uh, satu satu latihan, training ground untuk ahli-ahli uh, politik muda dalam parti pemerintah untuk datang kampus buat kacau, melatih pelajar, terutama sewaktu pilihan raya kampus. Tapi pelik juga dah menang semua kampus nak bubuh dewan pun takut. Sampai sekarang tak bubuh lagi. Dah menanglah. Majoriti kampus di Malaysia semua dimenang. menang. Tapi nak bubuh nak bubuh dewan, nak bubuh parlimen takut. Ya. Jadi saya rasa untuk untuk bercakap dalam soal dalam konteks hak asasi, hak asasi ini, saya rasa akademik kita, ahli akademik kita tak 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 ada. Karena dia dalam keadaan ketakutan. Ya. Cuma saya nak sebutkan Kita tidak guna menyalahkan kerajaan Tak guna menyalahkan UMNO Kerana Ahli-ahli akademik sendiri kita memang malas Majoriti ahli akademik kita ya, Duduk di universiti Sekadar nak cari makan saja Bukan ada idea langsung Kalau tanya dia Akademik freedom dia tak tahu Itu yang saya katakan tadi ya, Masuk dalam bilik kuliah Bawa nota lama dia Itu yang dispin tiap-tiap tahun Sampai so, budak pun dah hafal lah. Ya? Tak ada benda baru. Tak ada research. Tak menulis. Sebab itu dia takut. Ya? Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Universiti kita jadi begitu oleh kerana majoriti pencarah kita begitu. Sebab itu dia pun takut. Orang yang tak ada ilmu. Orang yang tak buat research. Orang yang tak ada idea jadi takut. Ya? Orang yang berani. Ini bukan pasal apa dia. Dia ada benda. Dia rasa kalau tak kerja kat sini pun dia boleh kerja tempat lain. Tetapi kalau yang tadi itu yang masuk ke universiti dengan menggunakan kabel-kabel tertentu, dia takut. Jadi profesor kerana kabel juga, dia takut. Eh? Dia nak jadi dekan, nak jadi timbalan dekan, nak jadi VC, nak jadi rektor dan sebagainya. Dia takut. Ya? Jadi ini yang berlaku. Maknanya, daripada satu segi, akademik sendiri, orang akademik sendiri yang bersalah kerana membenarkan diri mereka jadi hamba. Jadi, jadi lakis. Ya? menjadi pencacai, menjadi barua dalam universiti. Jadi sekarang ni tuan-tuan dan perempuan sekalian, kebanyakan VC rektor itu kerja dia, bukan dia bukan promote academic freedom. Kerja ni memastikan universiti ini kekal sebagai satu lagi birokrasi kerajaan. Ya. Dia akan beritahu profesor-profesor, dekan-dekan supaya patuh dengan kerajaan. Ya. Dan tuan-tuan tengoklah dalam Minggu-minggu ha? menghadapi pilihan raya ini Makin banyak research yang mengatakan bahawa BN akan menang besar Itu research yang kita tengok Research-research yang lain dia takkan keluarkan Tak berani keluarkan ha, Itu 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 yang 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 yang, yang kita tengok tapi itu tidak menguntungkan AMNO pun. Bukan? AMNO tak takut juga. Walaupun profesor-profesor dia mengatakan kamu akan menang besar. Lagi dia takut. Ah ha, ini yang yang kita lucu, yang kita pelik. Jadi inilah senario yang berlaku. Jadi saya pengurusi saya fikir itu sajalah input daripada saya, ya. Saya menceritakan, menceritakan pengalaman saya dan saya ucap terima kasih sebagai bekas akademik yang sebelah kaki dah dalam politik, maknanya saya masih diberi peluang untuk datang malam ini. Sekian terima kasih. Assalamualaikum. Okay, terima kasih kita, kita ucapkan kepada Profesor Dr. Abdul Aziz Badi. Saudara-saudara, program kita malam ini kita ada tiga round. Ya, yeah. ini round yang pertama. Kemudian kita ada round yang ketiga, eh, round yang kedua. Kemudian kita pergi round yang ketiga, kita buka floor untuk uh, hadirin tanya soalan kepada ahli panel kita pada hari ini. Saudara-saudara untuk pengetahuan, saudara juga malam ini forum ini dapat ditonton di seluruh dunia kerana kita ada live streaming yang dibuat oleh TV Selangor. Beri satu tepukan kepada TV Selangor kerana mengambil inisiatif yang baik ini untuk supaya semua orang di seluruh dunia di mana-mana rakyat Malaysia berada dapat bersama dengan kita pada malam ini. Dan untuk pengetahuan ha, hadirin juga pada malam ini, uh, kita menganjurkan program ini, kita tak ada siapa pun yang biayai kita. Kita tidak ada sponsor. Oleh yang demikian, saya melancarkan tabung kutipan derma pada malam ini untuk tuan-tuan sama-sama membantu kami. Sebab kami ialah gerakan pelajar. Kami mahasiswa, kami tak bekerja. Ya, yeah? Ya, tabung ni akan berjalan lah sampai ke belakang ya. ha, Dah sampai belakang nanti Pusing sikit lagi ke depan Kau-kau ada yang baik hati nak tambah lagi ya. uh, Baiklah Kita terus Sebelum Dr. Mazli kita pergi dekat uh, saudari Bawani dulu Ya uh, Fenomena listen ni Ya yeah. <laughs> Let me speak uh. Macam bagaimana keadaan sebenarnya pada hari tu Mungkin ada daripada kalangan kita ni yang tak tahu lagi Ma Program apa The nature of the program dan sebab apa boleh terjadi begitu Apa yang berlaku di UM pada 8 Disember yang lepas Salam perjuangan kepada semua Apa khabar semua? Berikan satu tepukan gemuruh kepada an diri anda Disebabkan andalah kita sedang berduduk di sini Bincang topik tentang kebebasan akademik dan aasasi okay, um, Kenapa, apa jadi dan sebagainya Okey, kalau saya nak describe sikit forum yang menyebabkan letup dan menjab, menjadi hot, tak sangka actually. Kita actually, ramai yang tertanya-tanya apa yang actually berlaku pada hari itu. Forum, title forum, tajuk forum adalah Seiringka Mahasiswa dan Politik. Syok lah, how do we? Dekat UM ada juga orang bincang topik student and politik. Jarang dengar orang bincang topik macam ni. So, I pun excited lah pergi. Pergi, tengok dekat screen ada tulis wanita dan politik. Ha? Apa sal wanita dan politik? Sepatutnya forum title student and politik. Okey lah, saya ingat, mula-mula ingat mungkin mereka nak bincang tentang slot women and politik. Then after that, mungkin student and politik. Saya pun duduklah mereka mula-mula start describe siapa wanita, population wanita, apa karakteristik wanita dan sebagainya. Lepas tu, keluarlah satu video klip, Perimpunan Kotor dengan Rally Bersih. Klip-klip wanita shouting yang idiot, polis idiot, polis jahat. Aku pun apa sal dengan women? Sebab mereka, lepas tu mereka kata, inilah wanita yang sepatutnya menjadi pemimbing sekarang menyertai demonstrasi jalanan. Apa kaitan? First. Second, mereka letak gambar Nurul Liza dengan statement dia. Kebebasan beragama. Dan dia kata, inilah wanita, inilah pemimpin anak muda yang memperjuangkan agama. Apa? Lagi satu tiga. Apa ni? Okay. Third. Lepas tu berita, Ambiga adalah pencetus anarkis di Malaysia. Lagi show aku dah hati dah mula ni. Pencetus anarkis di Malaysia. Lepas tu, tanya. Uh, sekarang Ambiga kata human rights fighter, human rights activist. Kenapa dia tak pergi Protes depan pejabat MB Kalit? Dekat Selangor tu Air Syabas, ramai sengsara kerana air. Lagi satu, lepas tu kata uh, dekat Malaysia ni populasi apa HIV di kalangan wanita sangat meningkat. Kenapa asyik go green go green? Why not do go no free sex? Apa kaitan go green dengan free sex? Lepas tu ada gambar-gambar protes PTPTN di dataran tahun 2011 ke 2000 punya tu yang protes PTPTN. Inilah demonstrasi anak muda yang turun di jalan raya membuat demokrasi, membuat huru-hara di jalan raya dan sebagainya. Saya pun dah syok. Apa sal forum topik politik, student and politik discuss wanita yang keluarnya semua tentang opposition. Walaupun mereka tak mention Uh, parti politik mana Tapi secara langsung Kita boleh lihat sendiri Isu-isunya adalah berkaitan dengan Satu pihak Itu Pakat uh, Apa pe Pembangkang So Okey lah Dalam pro, uh, Dalam masa isu Discuss tentang PTP10 tu Puan Sharifah dia tanya uh, Ni Mansur PTP10 ni Ada solution ke? Apa nak buat? Kalau Mansur PTP10 Nak buat macam mana? So dari jauh Saya dah angkat tangan Sebab saya ni daripada gerakan menuntut pendidikan percuma. So saya beli pendidikan percuma, pendidikan boleh diberi percuma. Saya ada pandangan sendiri. So saya angkat tangan. Mungkin hall tu besar. Saya duduk di belakang. Lebih 2000 pelajar. Mungkin pon syarikat tak nampak saya lah. Tapi saya pasti orang yang duduk sebaris dengan saya, mereka sedar saya dah angkat tangan. Saya pun tunggulah. Okey, kita boleh tanya masa Q&A. Okey, tibalah waktu Q&A. Kita dari pukul 10 sampai pukul 1, pukul 10 sampai pukul 1 forumnya. Lepas tu masa Q&A, Ku Amirul YDPUM, dia adalah moderator. Untuk pem, untuk pengetahuan semua, Puan Sharifah adalah panelist, Bukan lecturer UM ataupun bukan moderator. Dia ada panelist So, moderator Ku Amirul dia beritahu, ok sekarang sesi jual soal jawab. Kita first round, kumpul dulu soalan. Kita jawab. Lepas tu kita akan pergi second round dan sebagainya. First round mereka kumpul dua soalan. Okey, Puan Sharifah dan panel lain jawab. Lepas jawab, terus conclude pergi angka ikra. Saya syok. Apa ni saya tanya kawan yang duduk depan saya tu. Sesi soal jawab dah habis ke? Macam dah habis ni. Apa sah ni dah habis? Tatus ada second round, third round semua. At least sepatutnya. Okey. Sesi soal jawab dah habis, forum. Satu hall tu 2000 lebih pelajar. Dua soalan saja dikutip. Sepatutnya beri peluang kepada pelajar. Selalunya Walaupun sepuluh orang dalam satu ceramah pun orang akan tanya ada soalan tak ada soalan sebab orang menggalakkan memberi pandangan okeylah then masa angkat ikrar tu saya dah rasa ikrar tu itself dia kata kita mahasiswa tidak menyokong budaya songsong tidak a, akan menyertai demonstrasi jalanan dan sebagainya I, saya pernah pergi banyak forum tak pernah saya diminta angkat ikrar daripada penganjur lebih-lebih lagi for for dia kata tidak akan menyertai demonstrasi jalan make me ah oh, something wrong is happening semua dah nampak brainwash brainwash so i will kalau saya tak beri pandangan pada hari itu i will regret so saya rasa I must bagi pandang. So, masa angkat ikrar tu, saya terus jalan ke depan. Lepas habis angkat ikrar tu, saya pergi tempat mic. Saya minta, uh, Madam Puan Sharifah, saya nak bagi pandangan. Dan dia kata, okay, boleh? Teruskanlah saya introduce myself, saya bawa KS dan daripada situ clip tu anda boleh tengoklah itu yang berlaku. So ramai yang kata bawa ni first bawa ni uh, tanya soalan selepas waktu Q&A. Sekarang saya dah explain kenapa saya tanya. Sebab mereka tak diberi peluang dalam forum tu dua soalan sedangkan 10 iPad apa Galaxy Note bagi 10 Galaxy Note boleh diberi soalan hanya tanya di so, dua soalan. So tak fair lah itu. Saya rasa sekarang hari ni pun saya sudah sudah keluarkan respon kepada ramai orang yang tanya kenapa saya tanya the end The, this is the reason lah kenapa saya tanya the end. Sebab tak diberi peluang. Kalau diberi peluang, saya memang sudah tanya masa Q&A first. Second, ramai yang kata saya rude, biadab Tak sopan macam tanya soalan Of course, sebab saya duduk tiga jam Semuanya macam brainwash Sebagai student, saya nak keluarkan pandangan saya It's happen spontan Semua yang keluar daripada mulut saya spontan Sebab saya tak plan apa-apa ini saya tak tahu pun siapa. Sebab memang dalam advertisement mereka tak beritahu siapa panelis yang akan datang. On the day baru saya dapat tahu mereka adalah pen, apa? Daripada Suara Wanita Satu Malaysia dan sebagainya. So saya rasa, uh, ramai orang nak divertkan isu ni kepada isu politik, isu racial dan beritahu. Banyak blame kepada diri saya lah. Mereka kata I root. So sekarang ramai orang akan faham. Lepas saya explain ni orang akan faham kenapa. Sebab, kita menggalakkan forum, banyak forum. Tetapi universiti perlu independen. So, universiti tidak boleh dikongke oleh mana-mana pihak. Sekarang ini jelas menunjukkan Se Sekejap eh. Break sekejap. Okey. Ini jelas menunjukkan universiti pada hari ini masih dikongke oleh sesuatu pihak. Sebab Universiti yang sepatutnya menjadi independent, neutral, tak boleh double standard, tak boleh bias, tapi kini kita boleh nampak insiden ini menunjukkan universiti masih dikongkel oleh satu pihak untuk agenda mereka sendiri. Ini menunjukkan memang agenda pembodohan mahasiswa, A memang agenda brainwash. Ini saya boleh secara jelas uh, saya boleh beritahu bahawa ini something macam uh, nak brainwash student nak dekat dengan pilihan raya juga sebab saya lepas ambil forum ni saya pergi uh, Check cek dalam Facebook siapa sebenarnya suara wanita satu Malaysia ni dan saya dapat tahu suara mereka tak ada website mereka ada page Facebook page mereka create Facebook page ada pada 2012 uh, bulan September first program mereka di UK UPSI sama topik seiring and politik second Uh, mereka sama juga ok, Oktober, November di UKM Sama topik Disember di UUM Mungkin selep, tak tahulah. Ni dah letup semua Mungkin mereka tak So ini menunjukkan mereka pergi semua Universiti nak beri no student Kenapa? Untuk apa? Sepatutnya student dia beri ruang Untuk memilih sendiri Untuk membuat penilaian sendiri Ini jelas menunjukkan sebab satu agenda untuk nak brainwash student Dan daripada video tu juga kita dapat lihat Suara mahasiswa tidak di, dianggap remit temik. Tidak dipandang serius Sepatutnya dalam forum begitu, okey lah. okay, let's say lah ramai kata I, saya rude Tak apa, sepatutnya seorang pemimpin perlu dengar suara mahasiswa sepatutnya Madam Sharifah tunggu sampai saya habiskan saya punya persoalan dan pandangan lepas tu dia boleh tegur saya ah, bahawa ni you sepatutnya cakap slow sikit tak boleh macam ni, okay no problem setiap orang belajar daripada kesilapan dan juga setiap orang perlu menerima kritikan, same goes to Puan Sharifah juga, so ini jelas menunjukkan, universiti nak conquer student, nak pandang rendah terhadap mahasiswa ini satu yang perlu Diambil serius daripada isu ni. Saya rasa ini baru isu di UM. Kita ada banyak 20 universiti, public university banyak universiti private di Malaysia. Apa akan jadi? Ini yang setar, satu perkara yang sudah dapat dilihat daripada semua orang. Banyak perkara yang kita belum tahu. So ini satu perkara yang serius yang perlu dititik beratkan. Dan juga saya rasa kini mahasiswa sudah jadi macam satu boneka, satu macam sudah jadi pak turut semua disebabkan sistem kita, sistem pendidikan tu sendiri yang menjadikan mahasiswa paturut dan sebagainya. Kalau kita lihat sama juga dalam video klip tu. Masa saya cakap semua orang tepuk tangan. Masa Puan Syarifah cakap semua orang tepuk tangan. Mahasiswa gini macam angguk-angguk. Semua dari, dari, Robert. Saya kita tak blame mahasiswa tu sendiri. Itu sistem yang menyebabkan mahasiswa jadi begitu. Kita perlu tukar sistem kita. Sebab sistem semua perkara kebebasan mahasiswa bersuara keindependenan universiti otonomi universiti dan juga kini mahasiswa jadi pak turun dan semuanya adalah disebabkan sistem kualiti pendidikan negara kita yang sangat-sangat tidak yang lemah yang perlu diperbaiki Kenapa kualiti pendidikan ni jadi begini? Kerana pendidikan sudah jadi satu bisnes. Pendidikan yang sepatutnya menjadi hak asasi manusia, satu rights, fundamental rights, kini sudah menjadi satu bisnes. Siapa yang ada duit boleh pergi belajar. Siapa yang tak ada duit duduk rumah. Ini yang menyebabkan kualiti pendidikan menjadi begini. So, saya rasa root Perkara pokok isu ini adalah kualiti pendidikan. Sebab tu masa Puan Sharifah kata pendidikan tidak boleh diberi percuma. Saya ada ujar saya sendiri. Pendidikan boleh diberi percuma. So saya rasa, saya rasa bagus itu, isu ini diletup dan bagus membuka apa mata semua rakyat tentang perjuangan pendidikan. Pendidikan yang sepatutnya diberi percuma. Itu satu uh, saya rasa Uh, populariti ataupun uh, suasana ini perlu diteruskan untuk memperjuangkan motif utama kita itu pendidikan percuma uh, sekian terima kasih saya ada diberi satu minit mungkin boleh cakap dalam next round Okey, terima kasih kepada saudari bawani, saudara-saudara so, kita uh, forum malam ini juga, saudara boleh berinteraksi secara langsung dengan pihak penganjur uh, dengan menggunakan twitter hashtag As Sharifah Bawani Saya ulang hashtag As Syarifah Bawani Hanya di Twitter sahaja uh, Untuk pengetahuan saudara juga uh, Malam ini Kita ada Kita uh, oleh kerana TV Selangor Dia buat siaran langsung Untuk forum kita pada malam ini dan setakat ini dah didengar lebih daripada 900 orang uh, pendengar di seluruh dunia termasuk di United States, Brunei, Arab Saudi, Singapura, Germany, Emirates, Mesir dan juga di Switzerland. Oh, ha, power selah. Ya. Okey. sebelum tu sebelum kita pergi kepada Dr. Mazli ada satu pengumuman dekat belakang sana kita ada jual Uh, macam cendera hati t-shirt lah Kita kata t-shirt listen ha, Ni kalau saudara, saudari bawah ni dia marah ni Kalau orang jual t-shirt listen ni Dia kata ambil kesempatan <laughs> Dalam isu-isu ni Kita jual RM18 Murah tak mahal Di belakang sana Mahal saudara boleh uh, kunjung ke apa Booth lah, booth lah di belakang tu RM15 ha, Discount pula RM15 saudara Murah tak mahal pun Ya yeah. uh, Okay kita pergi dekat Dr. Mazli Malik kita tengok Dr Mazli ni dia antara orang yang cukup kritikal uh, dalam isu ni. Ya. Yeah? Uh, bukan bukanlah. <laughs> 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 uh, saya Tapi saya saya rasa Dr Mazli dah dah lihat video eh betul Video-video uh, forum yang diadakan pada 8 Disember tu budaya kita nak sebut budaya kita nak menegur kepada orang kita nak bagi pendapat seolah-olah dalam kes uh, Prof Dr Abdul Aziz Bari sendiri pun kita kata Uh, the nature the, the nature of democracy in Malaysia kita cakap betul kepada pemimpin ataupun kita cakap betul kepada orang atas kita kita berdosa arak judi zina bukan lagi dosa apa pendapat doktor silakan okey terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bagi semua Salam satu listen bagi semua Salam satu jerung salam satu masalah dan salam satu syarifah bawani. Pertamanya saya saya ketika mengambil keputusan nak datang hari ini selain daripada nak jumpa superstar kita ni saya juga teringin nak jumpa dengan apa ni Syarifah. Sebab apa kalau tanpa aksi beliau yang begitu stun melebihi Jet Li dan Jackie Chan itu Orang kat belakang tu tak ada peluang nak jual baju. Dan mahasiswa dah tak ada modal nak bawa dah. Dari ni kita tak akan berkumpul. Jadi terima kasih banyaklah pada dia walaupun dia tak datang tapi mungkin kita boleh sampaikan melalui Twitter, Facebook. Terima kasih Jubin. Apa? Ah uh, Jubin ah uh, uh, apalah Jubin dan uh, Syarifah. Okay. Saya agak sukar mengingati nama seseorang ni. Jadi minta maaf Syarifah. Okey. Satu lagi saya ucapkan terima kasih lah Ini satu perkara yang rakan-rakan saya uh, Di BN, dia pening kepala Kita kawan dengan semua proud, kan? BN kita kawan, PR kita kawan Tapi bila orang BN dia kata kita kawan PR, dia kata kita PR Tapi orang PR bila kita kawan BN, dia tak kata kita BN Tak tahu kenapa <laughs> okay. Jadi rakan-rakan BN dia pening kepala Dia kata kita buat program Bagi orang datang Bas percuma bagi seorang 150 ringgit Kadang-kadang 200 Kadang-kadang tak cukup Lagi banyak ratus Tak ramai datang Balik-balik datang muka-muka yang sama juga Makcik-makcik tudung merah Dan kakak-kakak tudung pink Tetapi Bila Kumpulan-kumpulan itu dia kata, Bila mereka buat program Bukan setakat tak bayar Dia minta duit pula tu Betul tak? Ramai datang Bukan setakat Apa? Seratus Dua ribu Baru-baru ni tujuh ratus ribu ikut pakar matematik yeah. Jadi ini satu perkara yang pening Kalau kita bagi kat Profesor Kangkung Dia suka nak analisis benda ni Hanya rakyat yang berupaya memahami jiwa rakyat Hanya akademisyen yang menjiwai masalah rakyat memahami keluhan hati rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila kita sebut tentang universiti kebebasan akademik, saya teringat kepada kata-kata Said Naqib Al-Atas. Pada awal 80-an dalam ucapannya, beliau menegur sikap universiti yang hari ini hanya sekadar menjadi kilang, menghasilkan graduan. Dia men menjawab ataupun reply kepada demand ataupun tuntutan pasaran. Pasaran perlukan jurutera sebanyak ini, dia sediakan sebanyak ini. Perlukan doktor sebanyak ini, dia sediakan sebanyak ini. Perlukan arkitek sebanyak ini, dia sediakan sebanyak ini. Tanpa mengambil kira kualiti yang dihasilkan dan tanpa mengambil kira kesan terhadap ilmu dan pembangunan masyarakat. Masyarakat tetapnya miskin bertambah miskin yang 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 papa terus ke dana, yang kaya bertambah kaya, mendapat projek melalui ketirisan, korupsi dan sebagainya. Graduan yang dihasilkan universiti tetap membisu dan hanya terpendam ke dalam sektor pekerjaan masing-masing saja. Universiti telah hilang rohnya. Universiti yang sepatutnya menjadi medan ilmu, universiti yang sepatutnya melahirkan golongan manusia berfikir tidak lagi memainkan peranannya. Universiti yang sepatutnya seperti mana yang telah disebutkan oleh Ali Syariati, seorang pemimpin. Seorang ahli falsafah daripada Iran. Sepatutnya melahirkan roshan fikir. Melahirkan intelek-intelek pencerahan. Telah gagal melahirkan kualiti orang seumpama ini. Atau dengan memetik kata-kata Edward Said. Universiti sepatutnya melahirkan intelektual yang membawa kepada perubahan sosial perubahan masyarakat dan perubahan negara. Yang peka terhadap masalah rakyat, yang peka terhadap masalah negara lantas memperjuangkan nasib rakyat dan berdiri di hadapan tirani dan memperjuangkan nasib rakyat. Ini kita telah hilang. Dan kenapa telah hilang? Kalau kita lihat ada beberapa faktor. Yalah kalau kata Prof. Azir Bari tadi, adanya faktor rejim dan adanya faktor ahli akademik sendiri. Di sini kalau kita lihat, cukuplah saya katakan, Universiti kita telah hilang atau telah menjadi mandul. Kita gagal melahirkan manusia intelek seperti aspirasi Syed Hussein Alatas yang berupaya untuk memimpin masyarakat dan membimbing mereka dan memperjuangkan nasib golongan marhain. Kita jadi mandul. Kenapa? Kerana ada dua culture. Culture of fear dan juga culture of patronage. Bagi ahli akademik, bagi golongan yang berkepentingan, mereka sentiasa lihat kepada master, politik master mereka untuk dapat datuk, datuk seri, professorship dan mendapat pangkat-pangkat. Ataupun takut menerima surat teguran seperti yang Prof. Aziz terima. Dan keduanya, culture of fear. Di kalangan ahli akademik dan juga di kalangan mahasiswa. Patronik culture ni mahasiswa begitu juga kan? Bawah ni. Dia nakkan jadi MPP, nak jadikan kalau kat luar negara, dapat tiket free balik pimpinan agung Itu culture patronage je. Jadi balik bila dia jemput ke pimpinan agung tak bagi apa-apa input, yang ada cuma kata-kata bodek dan juga mengampu. Kan? Apa tuan-tuan lah ibu bapa kami, anak kecil main api kan. <laughs> dan keduanya yang paling teruk sekali adalah culture of fear. Ketakutan. Jadi akademik, para akademisyen, mahasiswa telah hilang perasaan berani, telah hilang jati diri, telah hilang kebolehan untuk berfikir. Kerana apa? Dirundungi hati mereka, diselaputi pemikiran mereka dengan culture of fear. Takut. Takut dicabut PTPTN. BT takut dapat markah rendah. Takut dibuang daripada universiti. Takut segala-galanya takut. Kalau ikut akidah Islam itu sudah syirik itu, takut pada makhluk. Takut kita hanya kepada Allah Kepada Khalid itu saja Dan akhirnya daripada dua Culture ini Timbullah pembonsaian pemikiran kanak -kanak, uh, Mahasiswa Mahasiswa pemikirannya dibonsai kan Tahu bonsai Bonsai itu kalau ada besar macam ragah tu Orang tak suka Kalau besar macam pokok terian tu orang tak suka Orang suka dia ketot-ketot jadi untuk pastikan pemikiran mahasiswa jadi bonsai, jadi ketot, listen Listen! Listen! When I speak, you listen. Saya katakan ini bukan sekadar pembonsaian, ini pemerkosaan terhadap pemikiran mahasiswa. Malah juga bukan sekadar mahasiswa, pemerkosaan terhadap hak kami sebagai ahli akademik untuk bersuara sebagai intelek yang bertanggungjawab untuk merubah masyarakat. Tuan-tuan dan puan-puan, kesan daripada culture of patronage dan culture of fear juga berjaya menghasilkan apa yang dinamakan oleh Said Hussein Alatas sebagai budaya bebalisma. Manusia-manusia bebal yang tidak boleh menyelesaikan masalah, yang tahu hanya mengampu, yang tahu hanya untuk menghabiskan duit rakyat semata-mata. Dan bebalisma juga tidak ketinggalan ada watak yang lain juga muncul akibat pembonsaian pemrokrasaan yang dihasilkan daripada culture of fear dan culture apa tu namanya of patronage iaitu watak-watak pandir ramai watak-watak pandir yang muncul sebagai ahli akademik sebagai motivator sebagai pemimpin mahasiswa yang mereka ini tidak boleh menyelesaikan masalah malah menjadi masalah itu sendiri dan gagal menjadi golongan yang memperjuangkan nasib masyarakat. Apakah kalau kita simpulkan kebebasan akademik, saya mungkin tidak mampu untuk ceritakan dari sudut undang-undang dan sebagainya, tetapi saya ingin memetik kata-kata rakan ataupun guru saya, Profesor Tarik Ramadan yang menyebutkan, dia kata, the best educational system. Sistem pendidikan terbaik itu bukanlah sistem pendidikan yang hanya boleh menghasilkan graduates ataupun graduan saja. Tetapi sistem pembelajaran yang terbaik adalah sistem yang berjaya menghasilkan individu-individu yang boleh memperjuangkan haknya di hadapan diktator-diktator dan pemimpin yang zalim. Sekian. Okey, terima kasih kita ucapkan kepada Dr. Mazli Malik. Tamat sudah pusingan pertama dan kita akan ke pusingan kedua selepas ini.